Popok mahkota memang best. Gombak. Kita ada pelawat, ada pelawat yang Gombak. Petang ini kita nak tengok sama ada wakil rakyat UMNO membela rakyat atau membela kroni. Gombak. Kita tengok. Ada pelawat Gombak. Akhirnya. Yang Amat Gombak. Speaker bercakap. Datuk, ada pelawat maaf, datang. Berhenti sekejap, ada pelawat datang. Pelawat, okey. Dia nak dengar saya. Adalah Yang Berhormat, sukacita dimaklumkan bahawa kita di Dewan Yang Mulia ini, bersama-sama kita di Dewan Yang Mulia ini, delegasi dari Australia yang diketuai oleh Honorable Bruce Scott, Deputy Speaker of the House of Representatives, serta 6 orang delegasi. Kepada Honorable Bruce Scott dan delegasi, Dewan ini mengalu-alukan kehadiran ke Dewan Yang Mulia ini. Ya, teruskan. Gombak lengkung kepada Rompin seluruh bangun yang calon nanti. Saya calon presiden. Penjelasan sikit kalau boleh. Ya, sekejap, sekejap. Bagilah, tadi Gombak rujuk pada Rompin. Datuk, ya, Datuk yang dipertua. Datuk yang dipertua. Nak bagi orang. Nanti tak, saya bagi servis. Datuk yang dipertua, on behalf of Pakatan Rakyat, dengan izin, we would like to welcome cakap Melayu, ada translator yang amat. From Australia, who are here to witness the debate on GST, which was presented by UMNO and Barisan Nasional, who gained only 46% of popular votes in the last election. And now, we are going to share with you what happened in Australia. And we are telling our UMNO members, stop from implementing GST. The official welcome tu yang saya baca tadi, Ahmad. Ya. Terima kasih. Mohon penjelasan. Terima kasih, Datuk Yang Dipertua. Rompin. Bagilah. This is our former ambassador to the United States. Sila. Terima kasih. Terima kasih, apa ni, Datuk Speaker. Since, dengan izin, the House, not just any specific party in the House, welcome Australia, and let us all with dengan izin give a big hand for Australia for helping us out. And your Prime Minister and your people, we just got back. I just got back from Perth too. So we were really very excited. Not just the government, but people of Australia is behind us helping Malaysia. Yeah. On behalf of the Dewan House, I would like to thank you, senators and whole representative from the House. So don't get involved with this petty politics that was done by Gombak. Again. No. Datuk Speaker. Yang message Speaker. Saya bagi peluang. Welcoming message yang rasmi itu yang saya baca tadi, Ahmad, ya. Buat reference to Australia. Saya minta penjelasan. Dia salah guna floor saya. Dia salah guna. Okey, dah saya tak bagi tu. Bagilah. Because balik we Datuk Yang Dipertua, kita ada GST berapa Datuk Seri Yang Dipertua, we have a majority. Kemana presiden takut ke panggil rompin ni? Yeah, thank you Australia, thank you very much. GST can govern in Australia, but this is the first time Australia can secure only 46% of popular vote. Yeah. Yang Mohamad, and we the opposition here, we secure 50% of popular vote. Speaker, Gombak, please. Ada Yang Mohamad, ada Yang Mohamad. Australia terlibat dalam kes GST ni, Umat. Ya. Siapa yang libatkan mereka, Umat? Okay, terima kasih. And also, Speaker, we have recognized the contribution of Australia. Sit down, but please. This is my floor. Leader of the party. This is my floor. Their own government. Rompin, boleh duduk lah, Rompin. Duduk. Tak payah dah lama tu duduk. Ya, masa berjalan, Umat. Okey, Datuk Yang Dipertua, saya teruskan dengan perbahasan saya. You are almost perkara insulting terakhir, Australian, that's what you guys gunan. Bagilah, saya belum. I have Datuk, the floor. Dengan izin. Datuk Yang Dipertua, perkara yang ketiga. Nak bagi jalan yang Umat Gombak, nak bagi Rompin. Oh, Gombak. Rompin, Gombak tak pergi jalan yang Umat. Inilah demokrasi ala PKR. This is what you talk. When the opposition of Malaysia talking about demokrasi, you see what kind of demokrasi they are showing here. You bring this message to Australia. The opposition of Malaysia talking about demokrasi, they don't practice demokrasi. Rompin, please behave. Okay.
Tuan Ketua order. Who's having the floor, Tuan Ketua? Yeah. Who's having the floor, Tuan Ketua? Ah, Gombak, yeah. Yeah, yeah. I've been telling him he's having the floor. Everybody knows that, yeah. Thank you, Indra Makuta. This is my floor, you see? Ah, Titi Wangsa bangun ya, Wan. Datuk ini petua, perkara yang ketiga, ya, yang saya nak cadangkan. Bagaimana kita boleh jana pendapatan negara? Tak perlu GST. We don't need to implement GST in Malaysia. What we need to do is kenapa orang putih dah? yang petua. Okay. Nah, dia takutlah tu. You know? They are so scared. Okay, They do not want Australian friends to learn what's debated in Parliament. Yang Amat, dan sekali lagi, tak payah cakap orang putih. Kita ada translator dekat sana, dekat dia orang boleh faham tu. So you don't allow me to speak in English? Nah. Okay, thank you. Okay. So I will converse in Bahasa Malaysia. Oh ya. Yeah. Okay, thank you. Terima kasih. Macam mana kita nak dapat pendapatan tambahan? Right. Yeah? Buat tender terbuka. Huh? Biar ada menggunakan prinsip value for money. Gombak. Open tender. Sekejap, saya nak habiskan dia dulu. Gombak, saya bagi soalan, contoh. Satu. Saya bagi sikit contoh. Sikit lah, satu soalan. Sebagai contoh, bila kerajaan anugerahkan jalur lebar 4G kepada 8 syarikat. Salah satu syarikat yang mendapat ini namanya Tan Sri Said Mokhtar. For your information, Tan Sri Said Mokhtar is the crony of UMNO and Barisan Nasional. Cukuplah yang tu. Tanpa tender terbuka, Said Mokhtar mendapat secara percuma lesen 4G 40 MHz, dan syarikat-syarikat yang lain mendapat Maxis, U-Mobile, Redtone, YTL, again another crony of UMNO and Barisan Nasional, Packet One Networks, Sdn Bhd. Semua ini mendapat 20 MHz sahaja. Persoalannya, saya nak tanya dengan UMNO dan Barisan Nasional, mengapa tidak ada open tender? Look what they practice in Australia, in United Kingdom. They go for open tender. Baru kerajaan dapat pendapatan. Ya, nak bagi jalan ya, Pak. Tanjung Karang nak cerita pasal udang ataupun Pak Ji? Saya sedang bahas tentang 4G. Saya tak tahu bahas pasal udang. Ya, nak bagi jalan ya, Mat. Kenapa tiba-tiba macam ni, Mama? Cukuplah ya. Yang lain tu duduklah ya, Mat. Duduklah ya, Mat. Ya, duduklah. Ya, Mat.
Tuan yang Pertua. Ya, habiskan Mohd. Masa ada masuk lebih lah. Akhirnya. Pukul sana dah berucap. Syarikat TM baru bagi ini. Berhenti dulu. Tak bagi jalan yang Mohd. Nak tolong gombak. Boleh. Saya politik. Okey. Okey. Saya tak perlu pertolongan UMNO. Dulu. Duduk. Bagilah jawab. Alim Mohd duduk. Ya, Gombak tak pergi jalan yang Mohd duduklah ya, duduk. Jawab saya. Terima kasih speaker. Ya, duduk. Tak pergi jalan yang Mohd. Fakta bohong. Ini juga jawab saya. Yang Mohd lepas ni BN dulu ucap. Lepas ni. Ya, habiskan. Belum, saya nak habis. Terima kasih. Duduklah yang Mohd. Saya anggap balik Gombak ni orang sepelajar. Nantilah. Sama-sama boleh keluar. Jangan nak jolok sarang tebuan. Nak jadi menteri tak dapat. Dia meroyan lah. Tak apa. Syarikat Telekom membeli 57% kepentingan equity dalam paket 1 dengan harga 300. Allah. Masa yang Mohd habis yang Mohd ha? 357 juta ringgit. Saya beritahu Tan Sri masa yang Mohd habis ya. Ya. 357 juta ringgit. Kalau Telekom Malaysia bayar 350 juta ringgit. Ya. Speaker, kalau Telekom Malaysia membayar 350 juta ringgit untuk dapat 57% equity dalam paket 1. Lesen masih paket 1 pegang, tapi dia beli equity dah kena bayar 350 juta ringgit. Mengapa MCMC tak beri lesen ini terus kepada Telekom? Mengapa kena beri kepada syarikat swasta kroni UMNO yang sekarang jual balik kepada kerajaan dengan 350 juta ringgit? Maknanya wang ini sudah beralih ke tangan pihak swasta dan terlepas pendapatan untuk kerajaan. Sebab itu saya cadangkan supaya perkara ini dihentikan. Kalau 57% kena bayar 350 juta ringgit, apa kata kalau Telekom beli 100% equity dalam paket 1, dia kena bayar 614 juta ringgit. Itu Gombak baru boleh, satu lesen. Gombak boleh cakap. Kalau kita ada 8 lesen, Telekom beli semua 8 lesen, Telekom kena bayar 4.9 bilion ringgit. Ini satu kehilangan besar kepada kerajaan UMNO dan Barisan Nasional. Gombak masa. Sebab itu Tan Sri Yang Dipertua, saya mahu membawa usul khas dalam parlimen ini. Sebelum bagi usul, kita saya nak sokong usul tu. Hukumnya wajib tolak rang undang-undang GST yang dibentangkan oleh UMNO dan Barisan Nasional.